Hai semua sahabat Mak Yati, apa kabar? Jumpa kembali hari ini dengan Mak Yati. Hari ini Mak Yati berada di bawah pokok munggai. Jadi hari ini Mak Yati mau makan sayur. Ini adalah sayur pucuk ubi dan pucuk tahu. Ini sayur kesukaan Mak Yati. Jadi hari ini sebelum Mak Yati pergi kerja, Mak Yati makan dulu, oke? Kita baca doa dulu. Nah, minum air dulu. Ini adalah air limau bunga melati ataupun bunga melur. Rasanya segar dan wangi. Sedap, masam-masam, wangi, menyegarkan. Ini pucuk tahu. Orang Malaysia panggil pucuk ini. Bismillah. Yang ini pula pucuk ubi. Yang ini pula kaki ayam. Bismillah. Jadi siapa-siapa yang mau tahu resep Mak Yati, jangan lupa subscribe, oke? Kita tahu resep sayur ini. Mari kita ke dapur bersama Mak Yati, tapi sebelumnya kita tengok kebun dulu. Oke sahabat Mak Yati, inilah aktiviti Mak Yati sebelum Mak Yati masak. Sudah pasti Mak Yati akan tengok-tengok dulu tanaman yang Mak Yati tanam. Mari kita tengok. Ini ada pokok bunga melur. Pokok bunga melur ini tinggal dia punya kuntum-kuntum yang sudah mekar Mak Yati tidak petik. Nah, di sini pula ada pokok limau kasturi. Limau kasturi dan yang ini pula limau nipis. Ini limau nipis. Ini Mak Yati pun akan petik. Hari ini mau buat ais limau. Dan yang bungkus-bungkus ini adalah lemon. Tapi lemon ini Mak Yati tak petik lagi karena dia belum kuning. Nah sudah mau kuning tuh macam tuh. Mau pergi tengok sikit lah. Nah itu lemon. Jadi kalau sudah kuning-kuning baru Mak Yati akan petik. Di sini tengok juga tuh ada 2 biji. Ini adalah limau sunquiz. Ini cukup besar lah buahnya nih. Tapi belum waktunya lagi. Dalam 2-3 minggu lagi macam tuh Mak Yati akan petik. Nah ini pun limau sunquiz juga. Jadi inilah aktiviti yang Mak Yati jalankan sebelum memasak. Hari ini Mak Yati mau tengok-tengok apa yang boleh dimasak nih dekat depan nih. Mungkin ada sayur-sayur yang boleh dimasak. Jadi Mak Yati masak apa yang ada saja. Ini pokok pandan merah, pokok jambu air, pokok sugar apple, dan banyak lagi. Oke. Ini adalah bunga kenanga, bunga ini wangi. Ini pula pokok mulberry. Nih, yang selalu Mak Yati petik-petik tuh buahnya banyak tuh di atas tuh. Buahnya banyak, tapi belum merah-merah, belum hitam-hitam. Baru nak merah tuh. Sana pun banyak tuh. Oke sahabatku, ini adalah hasil kebun yang Mak Yati tuai hari ini. Yaitu ada pucuk ubi. Tuh pucuk ubi kayu. Di sini ada bunga melur. Bunga melur ini Mak Yati akan jadikan teh bunga. Kemudian limau nipis. Ini limau nipis selalu Mak Yati untuk mencuci ikan. Masak tom yum. Ini limau nipis yang Mak Yati tanam nih. Walaupun macam ini tak ada bijinya tau. Ini dia punya air banyak. Best kan kalau kita menanam, kalau nak guna sikit, tak perlu pergi market ataupun tak perlu pergi kedai, kita boleh menggunakannya karena kita menanam pasti akan menuai. Jadi ikuti terus keseruan Mak Yati di dapur, oke? Oke sahabat Mak Yati, sebelum ditumis pucuk ubi ini Mak Yati rebus dulu, yaitu didihkan air
Setelah air mendidih, kemudian masukkan pucuk ubi. Itu masukkan yang agak keras dulu, batang-batang yang bawah ini masukkan dulu. Setelah itu masukkan pula yang pucuk dia. Yang pucuk dia yang lembut-lembut tuh masukkan pula nih. Macam ini cara Mak Yati lah. Kalau orang lain tak tahu macam mana, tapi cara Mak Yati macam ini merebus pucuk ubi. Tuh dalam air ini Mak Yati dah tadi letak sedikit garam. Nah, nanti setelah lembut semua, baru angkat, tiriskan dan cuci bersih. Baru kita tumis. Oke sahabat Mak Yati, nampaknya nih udah lembut nih batang, tengok nih. Nah, ini udah boleh angkat, kemudian cuci bersih. Setelah cuci bersih, lalu diperah, buang airnya, baru potong-potong, kemudian ditumis. Oke sahabat Mak Yati, jumpa kembali hari ini di dapur Mak Yati. Hari ini Mak Yati mau menumis pucuk ubi dan pucuk tahu. Bahan-bahannya digunakan adalah pucuk ubi kayu yang sudah direbus 1 mangkok. Cuci bersih, kemudian potong-potong. Pucuk tahu pula rendam dulu, kemudian cuci bersih lalu dipotong. Dan yang ini untuk pemanis adalah Mak Yati gunakan kaki ayam dalam 10 biji. Rebus dulu, ambil kulitnya saja, buang tulangnya. Untuk rempahnya Mak Yati gunakan 1 inci lengkuas, 5 daun salam, 5 helai daun salam, 10 biji cabai melaka, 5 biji bawang putih, 5 biji bawang merah yang kecil tumbuk kasar-kasar. Oke. Inilah bahan-bahan yang Mak Yati gunakan untuk masak hari ini. Jangan lupa masukkan Maggi cukup rasa, garam, dan gula bila suka manis. Oke, mari kita masak bersama Mak Yati. Oke sahabatku, mula-mula panaskan kuali. Letak 3 sudut makan minyak masak, kemudian tumis dulu bawang merah dan bawang putih. Setelah bawang merah dan bawang putih ini setengah masak, masukkan cabai, daun salam, dan lengkuas dan masuk. Kemudian kita kacau kembali, tumis sampai dia naik bau harum, baru masukkan kaki ayam. Oke, sekarang tiba saatnya Mak Yati akan masukkan kaki ayam. Tersilap tutup pula. Oke, sekarang masukkan kaki ayam dulu. Bismillah. Kaki ayam nih tumis dulu. Baunya wangi. Kalau yang tak suka pedas nih, boleh tukar cabenya, tak payah guna cabai melaka. Kemudian Mak Yati akan masukkan air dalam setengah cawan. Lagi dia lembut, biarkan dia mendidih dan lembut, baru masuk pucuk tahu dan daun singkong ataupun pucuk ubi kayu. Kalau di Jawa panggil daun singkong, daun ubi kayu. Oke sahabat Mak Yati, lanjut Mak Yati masukkan pucuk tahu ataupun tauki ataupun tahu kering. Kalau orang Malaysia panggil pucuk, kami panggil tahu kering. Nah, daun singkong, pucuk ubi masuk sekali. Oke, kita kaul sembati. Bau wangi. Biarkan dia meresap dulu. Sekejap lagi Mak Yati akan masukkan garam dan Maggi cukup rasa. Oke, yang terakhir Mak Yati akan masukkan garam 1 sudut teh, Maggi cukup rasa pun sama 1 sudut teh, masuk dalam nih. Kaul sembati bagi dia cukup rasanya kemana semua, ini cukup merata. Sekejap lagi Mak Yati akan angkat dan hidangkan. Inilah tumis pucuk ubi dan pucuk tahu, resep Mak Yati. Inilah hasilnya sahabatku, tumis pucuk tahu dan pucuk ubi resep Mak Yati. Terima kasih karena sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe channel Yati Ajrul supaya tidak ketinggalan menu-menu baru dari Mak Yati.
Selamat mencoba.